sebelah pula. 7, 8. Jom kita balas sebelah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, untuk gerakan yang seterusnya, untuk gerakan yang ketiga, kita akan angkat tangan, dua-dua belah tangan. 7, 8. Bawah 5, 6, 7, 8. Okey, kita akan ulang balik lepas tu. Dan untuk gerakan yang keempat, kita akan angkat tangan kiri anda terlebih dahulu. Angkat tangan kiri anda. Dan sebelah sana lagi. Pusing-pusingan. Okey, setelah itu saya nak dengar suara daripada anda semua. Say ho! Kita akan mulakan dengan kiraan 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.